Melayan kunjungan Terengganu di Stadium Negeri Kuching, Sarawak turun tanpa barisan serba lengkap ekoran kecederaan yang dialami beberapa tonggak. Bagaimanapun situasi itu tidak menjejaskan aksi The Crocs yang meraih gol pendahuluan seawal minit ke-9. Dianugerahkan sepakan penalti selepas Rashid Ayah dikasari Zubir Azmi, peluang itu berjaya dimanfaatkan penyerang import Ryan Griffith. Ketika pelawat cuba bangkit untuk menyamakan kedudukan, tuan rumah garang menggandakan kelebihan sekali lagi menerusi Griffith pada minit ke-30. Pemain kebangsaan S. Canturu menambah derita pelawat apabila meredak gol ketiga skuad Ngam Sayot pada masa kecederaan babak pertama. Terengganu enggan mengaku kalah apabila bangkit merapat kedudukan pada babak kedua menerusi Mario Karlovic yang menuk masuk bola sepakan sudut Zairu Anwar Zalani pada minit ke-58. Meraih suntikan semangat, gol kedua pelawat kemudian kunjung tiba 12 minit kemudian apabila Zairu berjaya menewaskan Sani Anwar Kamsani menerusi sepakan penalti. Bagaimanapun, tiada tambahan jaringan selepas itu dan kedudukan 2-3 kekal memihak Sarawak tamat sepenuh masa.